Salam sejahtera. Sekilas fakta 16 Januari 2026 bersama saya Sharvin Saravanan. Antara berita utama hari ini, No Anwar, No DAP kini tinggal sejarah. Zahid Nafi Dakwan mahu selamatkan diri. Tak larat nak pujuk, usah merajuk lagi Kita mulakan dengan berita perkembangan politik di Persidangan Agong UMNO 2025. Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi menjelaskan mengapa slogan No Anwar No DAP kini tinggal sejarah. Malah, beliau juga menegaskan tidak mempunyai masalah bekerjasama dengan DAP termasuk sokongan mereka di PRK Makota. Malah, No Anwar, No DAP, Suatu ketika dulu menjadi mantra untuk menggambarkan seolah-olah kita mencabuli keputusan yang dibuat di dalam perhimpunan agung AMNO. Sedangkan keputusan no anwa, no DAP, no bersatu dibuat sebagai pendirian untuk kita bergerak secara solo pada PRU ke-15 yang lalu. Hakikatnya kita mengambil keputusan bersama kerajaan hari ini setelah ada pihak yang menolak titah yang di Pertuan Agong supaya dibentuk kerajaan perpaduan sesama mereka. Seterusnya, Presiden AMNO Ahmad Zain Amini menafikan dakwaan beliau mahu selamatkan diri dengan mengenepikan Najib Razak. Zain menegaskan sokongan beliau kepada bekas Perdana Menteri itu tidak pernah berubah. Malah memohon keringanan hukuman daripada Yang di-Pertuan Agong. Saudara-saudari, Wa'ima Saban hari turut diratibkan keputusan mengejak menyertai kerajaan perpaduan dulu. Kononnya adalah untuk Zahid menyelamatkan diri. Itu tuduhan. Zahid dah selamat pun. Zahid dikatakan mengenepikan setia kawannya kepada Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak. Itu tuduhan dulu. Malah simpati kita, pembelaan kita, solidariti kita kepada bosku telah ada yang ambil kesempatan kononnya mereka lah pejuang mereka menjadikan ini satu momokan dan dipersendakan amno tidak pernah goyah untuk terus bersama-sama dengan Datuk Sri Najib Sementara itu, Ahmad Zahid Hamidi secara terbuka memohon ihsan yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim Iskandar Shah agar memberikan keringanan hukuman terhadap bekas perdana menteri Najib Tun Razak bagi hamba tuanku itu beroleh apa sahaja pertimbangan dan keringanan untuk membolehkan beliau dapat kembali semula ke pangkuan keluarga dan kepada kami semua ampun tuanku Ampun Tuanku, ribu ribu ampun. Bagi tanda dukungan kita, marilah kita berikan laungan daulat Tuanku sebanyak tiga kali. Daulat Tuanku! Daulat Tuanku! Daulat Tuanku! Dalat Tuanku! Daulat Tuanku! Daulat Tuanku! Terima kasih. Dalam perkembangan berkaitan, Ahmad Zahid Hamidi, Umum Penubuhan Jawatan Kuasa Penyatuan Rumah Bangsa bagi menyambut kembali bekas ahli dan ahli yang menjauh dari parti. Menurut Zahid, UMNO ibarat sebuah rumah di mana ahli dilahirkan dan dibesarkan dan pintunya sentiasa terbuka untuk kepulangan mereka. Inisiatif ini dibuat untuk mengembalikan perpaduan dalam parti dan memperkuatkan semangat kekeluargaan. Saya mahu dengar dari sidang perwakilan. Adakah kita bersedia? Bersedia menerima saudara-saudara kita. Kembali ke rumah bangsa ini. Adakah kita semua bersetuju? Penubuhan jatah kuasa ini. yang tak bangun tu tak setuju setuju, setuju! Sokong! Sokong! sokong terima, terima! terima dalam masa yang sama Ahmad Zain Amidi dilihat cuba menenangkan parti komponen BN iaitu MCA dan MIC dengan menyuruh kedua-dua parti agar berhenti merajuk dan kembali memperkukuh gabungan yang telah dibentuk selama lebih lima dekad. Kita sambutlah. Jangan buat macam-macam. Kita dakaplah balik sesama sendiri. Merajuklah tak apa. Merajuk sekejaplah. Marilah kita balik. Dakaplah kita. tapi janganlah merajuk lagi. Kita pun tak larat nak pujuk. Balik ke sini, duduk kat rumah besar ni. Kita sama-samalah. Kita rakyat Malaysia, kita sahabat dalam barisan nasional. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik saja pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, kita ke tinjauan undi di YouTube Kini TV. Ketua Pemuda AMNO Dr. Akmal Saleh meletak jawatan sebagai Exco Melaka untuk lawan DAP habis-habisan dalam perimpunan pemuda AMNO. Presiden AMNO Ahmad Zaid akan bertemu Akmal untuk penjelasan manakala Ketua Menteri Melaka masih menunggu surat rasmi. Akmal turut menyinggung kemungkinan menghidupkan semula muafakat nasional. Mari kita dengar apa pendapat orang ramai. <tuh> Majoriti responden berpandangan tindakan Ketua Pemuda AMNO Dr. Akmal Saleh meletak jawatan sebagai Esko Melaka berisiko menjejaskan hubungan dalam kerajaan serta kestabilan politik dengan 53% menyuarakan kebimbangan tersebut. Namun, 35% menyokong langkah itu sebagai tindakan tegas untuk menguatkan akar umbi dan perjuangan parti. Sementara itu 7% mengambil pendirian seimbang melihat wujud kebaikan dan keburukan bergantung kepada kepimpinan AMNO selepas ini. Selebihnya 5% mengemukakan pelbagai pandangan. Apa pula pendapat anda? Sila tinggalkan komen di ruangan disediakan di bawah. Dalam perkembangan berlainan, Ketua Pemuda AMNO, Akmal Saleh mendakwa tindakannya meletakkan jawatan sebagai exco kerajaan negeri Melaka telah mencetuskan kegelisahan dalam kalangan pihak tertentu Menurutnya keputusan itu menyebabkan ada yang menggelupur dan takut kerana beliau kini mempunyai lebih banyak masa untuk bertindak terhadap mana-mana pihak yang didakwa menyentuh garis merah UMNO Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucapan pergulungan pada persidangan pemuda malam tadi Bila saya letak jawatan ESKO ramai yang menggelupur sebab apa? Dia takut saya full time nak bantai dia lepas ni. Tapi saya nak bagi tahu bila Akmal Saleh letak jawatan ESCO. insya-Allah Akmal Saleh akan menghasilkan 300,000 lagi Akmal Saleh untuk entak dia orang nanti. Sahabat-sahabat, perjuangan kita dalam pemuda ini macam saya kata tadi tak pernah mudah. Dan kita dah pilih duduk dalam pemuda bukan nak ambil jalan yang selesa. Sebab apa? Kalau kita ingat kembali apa yang Tok Mat cakap semalam. Tok Mat bagi tahu cukup-cukuplah berhenti kita jual sejarah. Kita kena jual masa depan betul tak? Tapi saya nak adjust sikit. Sejarah betul. Kita tak nak jual sejarah. Tapi insyaAllah pemuda akan melukir sejarah yang baru bagi negara ini insyaAllah. Mahkamah Stesen Kuala Lumpur hari ini melepas dan membebaskan Allahyarham Bung Mokhtar Radin daripada tuduhan rasuah membabitkan wang berjumlah 2.8 juta ringgit Malaysia selepas pendakwaan tidak berhasrat meneruskan prosiding terhadapnya. Keputusan itu dibuat susulan kematian Bung Mokhtar pada 5 Disember lalu seperti dimaklumkan oleh Timbalan Pendakwa Raya Low Chin Ho pada prosiding hari ini. Hakim Rosli Ahmad membebaskan bekas ahli parlimen kinabatangan itu selaku tertuduh pertama mengikut sesyen 254 kanun prosedur jenayah dan memerintahkan wang jaminan sebanyak RM100,000 serta pasportnya dikembalikan. Bung Mokta yang juga bekas pengerusi bukan eksekutif Velcro sebelum ini berdepan tiga pertuduhan rasuah berkaitan kelulusan agensi itu melabur 150 juta ringgit dalam unit amanah public mutual. Bagaimanapun, pendakwaan menolak representasi yang dikemukakan balunya Zizi Izati Abdul Samad untuk menggugurkan tiga pertuduhan bersubahat melakukan kesalahan rasuah berkenaan. Sekilas fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Sharvin Saravanan untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitiwi.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan selamat berhujung minggu.